Pada tahun keramat 1841, di Teluk Belanga, Singapura, lahir sebutir permata yang diberi nama Muhammad Saleh. Bapanya Perang bin Muhammad Saleh adalah dari galur-galur Panglima dan Hulu Balang yang telah berkurun mengabdi diri berbakti kepada Raja-Raja Johor. Setelah khatam Al-Quran pada usia 7 tahun, Muhammad Saleh memulakan persekolahan di sebuah sekolah di Bukit Zion di bawah kelolaan seorang paderi, Reverend Casbury. Kefasihan berbahasa Melayu dan Inggeris serta kepintaran dalam ilmu hisab meyakinkan Reverend Casbury untuk melantik beliau bertugas sebagai seorang guru pada umur seawal 15 tahun. Pada tahun 1856, beliau mula bertugas sebagai jurutulis di sebuah pejabat kerajaan yang memberi kebenaran meneroka tanah penanaman lada hitam dan gambir. Beberapa tahun kemudian, beliau dinaikkan pangkat sebagai pesuruh jaya tanah negeri. Setelah pentadbiran kerajaan Johor berpindah dari Teluk Belanga ke Tanjung Puteri, Muhammad Saleh bersama anak-anaknya Yaakob dan Sulaiman turut merancang, mengukur dan membangunkan bandar yang kini dipanggil Johor Bahru. Dalam kesibukan bertugas, beliau bergiat mempelajari bahasa Cina sehingga sangat fasih menulis dan membaca dalam dialek Hokkien. Beliau juga sangat berminat dalam sastra dan kebudayaan Cina sehingga dapat bermain beberapa alat muzik seperti biola dan kecapi Cina dengan baik. Beliau juga telah memperkenalkan tarian naga ke negeri Johor. Perkenalannya dengan Major McCallum dan Tuan Langley, juruukur ternama dari England, telah membuka peluang untuk mempelajari bidang ukur tanah. Kerja-kerja mengukur menggunakan satu alat besi yang dipanggil Gantus C. Muhammad Saleh menunjukkan kreativitinya dengan menghasilkan alat yang sama menggunakan rotan. Di antara kejayaan beliau dalam bidang juruukur adalah menghasilkan peta negeri Johor pertama. Peta ini pernah dibawa ke Royal Geographical Society London dan diakui tepat oleh pakar-pakar di sana. Beliau juga pernah menghasilkan peta daerah Batu Pahat. Oleh kerana kepakarannya, beliau turut diminta untuk menyelesaikan beberapa pertikaian sempadan antara negeri. ...1879, semasa itu menjawat sebagai pesuruh jaya polis negeri, telah dititah Maharaja Abu Bakar untuk kemua bagi menangani isu yang kemudiannya digelar Perang Jementang. Kepintaran taktik peperangan dengan menggunakan perisai bambu menyebabkan tentera-tentera Tengkunung tewas. Natijah dari peperangan ini, pemerintahan kerajaan negeri Johor telah menjadi satu. Atas keberangkatan Maharaja Abu Bakar ke negeri Cina pada tahun 1883, Muhammad Saleh dibawa mengiringi baginda sebagai jurubahasa. Semasa di sinilah, beliau dapat menambah koleksi buku dan novel klasikal Cina yang amat digemarinya. Selanjutnya, rombongan baginda telah berangkat ke negeri di bawah matahari terbit. Maharaja Jepun yang digelar Tenno Heika
menyambut kedatangan Maharaja Abu Bakar dengan penuh gemilang. Di sini, Muhammad Saleh telah berkesempatan berdakwah dan ramai penduduk Jepun memeluk Islam. Sebelum kembali, Muhammad Saleh dianugerahkan sebuah pingat kebesaran Maharaja Jepun dan sebilah pedang samurai. Pada awal tahun 1884, Baginda Seri Maharaja bertitah supaya Muhammad Saleh membuka Bandar Mu. Kerja-kerja pembinaan giat diusahakan. Pada 12 Ogos 1884, Baginda serta pembesar-pembesar negeri berlayar ke Muar untuk merasmikan bandar ini yang diberi nama Bandar Seri Maharani. Pada 13 Februari 1885, Baginda dimasyhurkan sebagai Sultan Johor. Pada 13 Mac 1886, Baginda berkenan menganugerahkan bintang Seri Paduka Mahkota Johor kepada Muhammad Saleh dengan diberi gelaran Datuk Bentara Luar. Beta telah didatangi dua orang penghulu, Rahmat dan Kitam, beberapa kali meminta engkau membuka sebuah bandar bagi daerah Batu Pahat. Beta fikir, boleh buka Batu Pahat di mana engkau rasa sesuai. Demikianlah titah Baginda kepada Datuk Bentara Luar pada awal tahun 1893. Hasil dari kerjasama penghulu-penghulu serta anak-anaknya Yaakob dan Sulaiman, akhirnya Bandar Batu Pahat dapat dibangunkan. Pengisytiharan Bandar Batu Pahat telah disempurnakan dengan mengibarkan bendera Johor di atas Bukit Bendera pada 1 Januari 1894. Mengikut empunya cerita, satu azimat telah juga beliau semadikan di pangkal pokok sena di bulatan Simpang Rantai. Pada 30 Ogos 1895, seluruh rakyat Johor telah berkabung atas pemergian almarhum Sultan Abu Bakar. Anaknya Tengku Ibrahim telah ditabalkan sebagai pengganti. Setelah hampir 56 tahun mengabdi diri kepada raja dan negeri, akhirnya tanggal 22 Mei 1912, bersaralah beliau dari jawatan-jawatan yang ditanggunginya. Dengan takdir ilahi, pada 21 Julai 1915, kembalilah Muhammad bin Saleh kepada empunya diri, dan di tanah perkuburan Muhammadiyah beliau disemadi. Sesungguhnya permata ini sukar dijumpai, kehebatannya susah ditandingi, kegemerlapannya akan sentiasa diteladani dan disanjungi.